Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati, pilihan raya negeri Johor, ada yang telah memberikan pendapat, ada yang kata BN mungkin akan kalah kepada beberapa kawasan karena telah bertindak untuk bertanding solo. Ada yang kata PH akan merampas beberapa kursi sekiranya ada ayunan undian. Halo semua, salam sejahtera. Sebentar saya ingin kongsi kepada Anda tentang satu produk yang sangat istimewa dan satu produk yang hanya satu-satunya ada di dunia, yaitu terapi imun ataupun transfer factor for life. Kepada Anda yang mempunyai penyakit kencing manis, kolesterol, darah tinggi, masalah jantung, gastrik, gout, autoimun, penyakit kulit, dan apa saja masalah kesehatan Anda, saya ingin memperkenalkan kepada Anda satu produk untuk mendidik sistem imun, menjaga sistem imun kita, dan menjadikan sistem imun kita ini bijak, pandai melawan penyakit. Transfer factor, terapi imun, bukan obat. Terapi imun tidak menyembuhkan penyakit, tetapi terapi imun adalah untuk sistem imun badan Anda. Kepada Anda yang mempunyai masalah kesehatan, Anda perlu mendidik sistem imun Anda. Anda perlu menjadikan sistem imun badan Anda kuat untuk melawan berbagai jenis penyakit. Terapi imun untuk mendidik sistem imun badan dan sistem imun badan Anda yang akan melawan penyakit-penyakit tersebut. Sekiranya Anda berminat, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Ada yang kata PN pula tidak akan sampai 10 kursi, bahkan para televisi cuma mungkin boleh menang hanya 2 kursi. Manakala yang lain-lain tidak akan menang mana-mana kursi. Saudara-saudara, ada satu ramalan yang saya ingin kongsi kepada Anda. Kalau perkara ini benar, memang tidak ada jalan lain. Memang Perikatan Nasional akan tumpas teruk, bersama juga akan tumpas teruk, dan mungkin ada beberapa partai lain tidak akan menang mana-mana kursi. Dan ini juga, ramalan ini juga menyatakan bahwa beberapa kawasan yang akan dimenangi dan juga akan direbut oleh PH, dirampas oleh PH daripada Barisan Nasional. Kursi yang saya lihat berpotensi dimenangi Pakatan Harapan. Skudai sangat berpotensi kekal PH. Bentayan kubu kuat PH. Mengkibol dijangka kekal. Penggaram dijangka kekal. Senai PH ada kelebihan. Johor Jaya berpeluang cerah. Setulang berpotensi kekal. Perling pertandingan dijangka sengit, tetapi PH masih ada peluang. Bukit Batu 50-50. Simpang Jeram sedikit memihak kepada PH. Tangkak pertandingan rapat, Jementa pertandingan rapat. Kursi sasaran PH untuk dirampas daripada Barisan Nasional jika berlaku ayunan undi. Pertama, Kota Iskandar. Kedua, Larkin. Ketiga, Permas. Dan yang keempat, Tiram. Jadi jangkaan ini menyimpulkan bahwa PH, ramalan paling berkemungkinan PH boleh menang sehingga 15 kursi. Barisan Nasional pula kekal GA dengan kemenangan 37 kursi, manakala Perikatan Nasional 3 kursi, bersama 1 kursi, muda 0 kursi. Dan jumlah keseluruhannya adalah 56 kursi. Jadi adakah dengan ini BN akan mentadbir kerajaan negeri secara solo dan akhirnya PH akan jadi pembangkang? Ataupun mungkin ada kejutan, PH boleh menang lebih daripada 15 kursi. Apapun ini adalah ramalan yang saya buat research melalui ChatGPT. Anda boleh buat ramalan dan pandangan Anda sendiri. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, ini pasti satu, bagi saya secara pribadi, pasti satu berita yang menduka citakan
penyokong Pakatan Harapan, penyokong PKR, penyokong Anwar Ibrahim sendiri. Apabila diumumkan terdapat 200 ahli PKR umum keluar parti dan sertai MIC. Kalau benarlah perkara ini berlaku, adakah ini boleh menyebabkan perpecahan yang lebih besar kepada PKR dan PH di Johor? Dan kalau perkara ini berlarutan, adakah akan terus kepada peringkat persekutuan dan peringkat parlimen? Karena seperti yang kita tahu, sekarang adalah musim pilihan raya di Johor. Seramai 200 ahli PKR di Johor mengumumkan keluar parti bagi menyertai MIC bahagian Iskandar Putri. Tindakan itu diketuai oleh bekas Naib Pengerusi Majlis Pimpinan PKR Negeri Johor, M. Murugan atau lebih dikenali sebagai Cik Guroni Murugan, yang berkata mereka kecewa terhadap kepimpinan terkini parti itu di peringkat negeri dan pusat. Sebenarnya yang keluar parti seramai 350 terdiri daripada India, Melayu dan Cina. Ada antara mereka yang menyertai UMNO, MCA, Parti Bersama, dan ada juga berhenti terus daripada aktif politik. Namun majoritinya masyarakat India, yaitu seramai 200 serta MIC. Saya akan ajak lebih ramai lagi ahli-ahli PKR di seluruh Johor untuk sertai MIC. Kerana ini satu-satunya parti yang memperjuangkan hak dan kebajikan kami, katanya ketika dihubungi Malaysia kini. Adakah ini menjadi penyebab kepada retaknya hubungan di antara PHBN di peringkat persekutuan? Karena di peringkat Johor, PRN, PH dan BN akan berlawan. Mereka tidak bergabung, tidak ada Pakatan Madani. Jadi kalau sampai 350 orang dan 200 menyertai MIC, manakala ada beberapa yang lain menyertai UMNO, bukankah itu satu bentuk pengkhianatan? Nah, ini pasti satu berita yang menduka citakan Anwar. Jadi adakah melalui berita ini saja kita boleh membuat satu pandangan bahwa setakat ini UMNO mendahului, dan juga kita juga dikejutkan apabila ada ahli PKR yang menyertai bersama. Jadi ini pasti satu berita yang menggemparkan PH dan Anwar Ibrahim. Salam sejahtera, saya ingin memperkenalkan kepada Anda sebentar tentang beberapa buah buku yang saya ada tampal di sini. Ada buku Anwar Triumph, Anwar Penjara ke Istana, dan Nokta Sebuah Penantian, serta buku Mahathir Paradise Lost. Jadi ini adalah antara buku yang saya rekomen kepada Anda untuk baca sekiranya Anda ingin mendapatkan maklumat lebih tentang strategi politik Mahathir dan Anwar, perjalanan sejarah politik naik turun Anwar Ibrahim dari penjara ke Putrajaya, dan bagaimana Anwar karirnya di dalam politik. Jadi ini adalah beberapa buku yang saya rekomen kepada Anda untuk beli dan baca. Buku ini sangat best.